Okey, nama saya Puan Imelda Saharia binti Ishak. Saya adalah guru cemerlang biologi di SMK 90 Gombak, Selangor. Kaedah pengajaran yang saya pilih adalah pendekatan teori penemuan di mana murid didedahkan dengan teknik persempelan kuadrat. Ya, di mana kita dapati bahawa pembelajaran sains tak boleh lari daripada pembelajaran amali. So, di awal eksperimen, murid sebenarnya telah diminta untuk plan perancangan eksperimen mereka dan setiap kumpulan itu dah mencari maklumat-maklumat terlebih dahulu bagaimana nak merancang eksperimen mereka. Dan bila tiba hari kejadian, hari eksperimen dijalankan, kita dapati bahawa mereka bersungguh-sungguhlah menjalankan sebab masing-masing rasa kajian tu ada belongness, masing-masing ada kepunyaan dia sendiri. So, sebenarnya minggu lepas cikgu dah minta kamu buat perancangan eksperimen. Okay, dan cikgu dah semak perancangan eksperimen kamu dan dapati dalam perancangan tu semuanya okey, tak ada masalah dan cikgu dah luluskan. Alright. So apa yang berlaku hari ini ialah anda nak mulakan kajian lapangan anda. Okey. So semua peralatan dah ada? Okey, kita dah ada apa? Kuadrat. Kuadrat. Okey. Berapa saiz kuadrat tu? Kuadrat ini berukuran 1 meter kali 1 meter. Okey, bagus. Ada lagi kuadrat lain tak? Okey, kuadrat apa yang kita nak gunakan tu? Kuadrat ini berukuran 10 cm kali 10 cm. Okey, 10 cm darab 10 cm. Bagus. So, maknanya sekarang ni kita akan mula bergerak ke stesen masing-masing. Tapi sebelum kita bergerak, cikgu nak kamu tahu ada berapa peraturan. Okey, dua peraturan. Peraturan pertama ialah cikgu nak awak pastikan semua gunakan peralatan dengan sebaiknya. Okey, bila buat bandingan secara rawak, pastikan jangan baling terlalu kuat. Ya, kita bimbang rosak nanti peralatan tu. Okey, baling sekadar yang perlu saja. Okey, yang kedua, cikgu nak kalau boleh anda gunakan sepenuh kawasan padang sekolah kita. Sebab kita nak tahu spesies yang terbanyak apa, spesies yang tersikit apa. Betul tak? So, pastikan anda berada di jarak-jarak yang berlainan lah, jangan dekat-dekat. Boleh? Okey, so kita bergerak sekarang. Kumpulan Orion, anda buat spesies apa ni kat kumpulan Orion? Dorcas agar hijau. Okay, iaitu agar hijau. Oh, dekat batang pokok ni banyak ke tak? Banyak. Okey, dah tahu dah arah kompas? Arah mata angin. Okey, mana arah utara? Sini. Apa yang anda dah dapati daripada tawaran spesies Dorcas di atas batang pokok ni? Sedang buat utara. Belum buat lagi untuk timur? Barat dengan selatan belum lagi. Okey, sedang mengira. Okey, macam mana anda mengira? Cikgu nak tengok macam mana anda mengira? 1, 2, 3, 4. Okey, sebenarnya bila kita mengira peratus litupan, bukankah kita mengambil kira separuh? Separuh kotak dan lebih, betul tak? Satu atau separuh lebih. So, kalau kurang daripada separuh, kita boleh ambil kira tak? Tak. Kita tak boleh ambil kira. So, dah betul dah? Berapa kiraan semua? 43. 43 di arah utara. Berapa kuadrat awak nak buat untuk belah utara? 2. 2 kuadrat untuk setiap bahagian batang pokok ni. Okey. Alright, so berapa? 43 utara. 43. Okey, bermakna taburan ni macam mana? Rasanya di belah mana yang anda rasa taburan paling banyak? Dekat antara timur dengan utara. Timur dengan utara, kenapa? Sebab kenapa matahari terbit kat timur. Okey. Jadi macam alga ni lagi banyak tumbuh dekat bahagian yang lagi banyak cahaya. Cahaya kan diperlukan untuk fotosintesis. Okey. So, bila lagi banyak fotosintesis, lagi banyak lawan hijau kat situ. Banyak berlaku pertumbuhan alga hijau tersebut. Okey, bukan suka je saja ya. Dia suka sebab dia perlukan cahaya untuk fotosintesis, untuk dia menjalankan fotosintesis untuk dapat makanan supaya dia boleh tumbuh lagi banyak. Betul tak? Membiak lagi banyak. Okey. Alright. Okey, betul lah tu. Okey, teruskan. Terima kasih. Okey. Okey, kumpulan Amal. Ya, yeah, okey. Anda spesies mengaji spesies apa ni? Dorcas. Dorcas. Kalau cikgu tengok di sini, kenapa awak tanda-tandakan ni? Maknanya apa? Kira. Cara nak mengi?
Mira. Okey, kenapa air tak ditandakan ni? Kerana tak lebih separuh, kurang setengah. Tak lebih separuh, kurang daripada separuh. Kurang daripada separuh, so kita tak boleh ambil? Ambil kira kan? Tak boleh ambil kira. Okey, so kita kira cuma yang memenuhi petak dan ataupun lebih daripada separuh. Okey, dapat berapa? So, taburan dia makin banyak sebab taburan ni adalah taburan pembiakan. Dia lah banyak. Kan, pada pokok menunjukkan dia suka kat situ. Kan? Alright. Okey, itu saja. Okey, terima kasih. Line ni siapkan ya. Arteri. Okey, pelan di arteri tengah buat apa ni? Bakteria spesies Brachiaria. Jadi berapa banyak bilangan spesies sembuhan ni awak dapat? 23. Sebenarnya 23 individu. So sekarang ni apa rumus dia? Jumlah bilangan individu bahagi dengan luas kuadrat unit persegi. Cuba saya dah tertinggal satu benda. Individu dalam semua kuadrat, betul tak? Ini buat kuadrat pertama kan? Nanti awak nak buat berapa kuadrat lagi ni? 10. Ada 10. Ada 10. Nanti jap. Ada 9 lagi kuadrat lepas ni kan? Okey, nanti bila awak dapat jawapan ialah dah tambahkan semua bilangan individu dalam setiap kuadrat. Kemudian bahagi dengan luas kuadrat. Darab dengan? 10. Kenapa darab 10? Sebab 10 balingan. Okey, ada 10 balingan, 10 kuadrat. Okey, 10 kuadrat. Alright. So, nanti boleh dapat tak jawapan dia? Boleh. InsyaAllah, pastikan ya. Secara rawak seluruh kawasan padang sekolah. Dan baru kita tahu berapa kepadatan spesies ini berada di padang sekolah kita. Okey, faham? Okey, bagus. Okey, baik kelas. Kita dah kumpul balik di sini. Semua dah selesai hitung taburan spesies tumbuhan kamu masing-masing? Ya. Okey. Cikgu perlu tengok keputusan setiap kumpulan. Boleh ketua kumpulan serah pada cikgu? Boleh. Okey. Okey, semua kumpulan nampaknya dah. Okey, terima kasih. Okey, nampaknya anda semua telah berjaya menjalankan kajian lapangan ini dengan baik. Okey, dan dapat bacaan pada 10 kuadrat yang diminta. Okey, jadi apa yang perlu dibuat lepas ni? Buat laporan eksperimen ini. Okey, dan laporan yang anda perlu buat ialah dalam bentuk persembahan PowerPoint. Okey, so anda perlu bentangkan. Okey, jadi cikgu bagi masa sehingga kelas biologi akan datang untuk buat pembentangan laporan eksperimen ini. Boleh? Boleh. Dan biasanya bila pergi kepada mereka bentuk eksperimen ini, dia memang makan masa lah untuk guru nak menjalankan PDP ini. Tapi pada saya, ini adalah satu cabaran kepada guru untuk memberi peluang kepada murid rasa seronok belajar. Rasa seronok nak meneroka ilmu baru. Ya, dia akan berusaha untuk mencari maklumat, berusaha untuk mengetahui lebih daripada yang sepatutnya di dalam buku teks. Dan saya rasa sebab dia melibatkan hands on, minds on, memang murid akan teruja untuk menjalankan eksperimen mereka sendirilah.